Perjanjian 63. Pengurusan gas dan elektrik tahun 2020 kabinet sudah luluskan diserahkan kepada Sabah. Itu kabinet punya keputusan. Kamu viral antar tiga orang. Cek semua ada Dia tahu kabinet presiden betul ke cakap Datuk Sabi. Kalau nak mau bukti, ada buktinya itu. Dalam kabinet, kertas kabinet. Diserahkan kepada Sabah. pengurusan gas dengan elektrik. Yang serawak ini buat. Tapi saya 20 bulan jadi kerajaan. Kalau bekas 5 tahun sudah ada gas sabah ini macam serawak itu. Pasal pengurusan gas di bawah kita. Bayangkan kita di Sabah ini. Gas diambil daripada Sabah tempatnya di Cimanis. Pasang paip di kurir daripada jalan Sipitang sampai ke Bintulu, Sarawak. Kita punya gas, kita hantar ke Sarawak. Lepas itu, kerajaan sekarang minta tolong mau 30 megawatt elektrik dari Sarawak pasal padam-padam di Sarawak. Saya bilang ke mana kita punya pemikirannya kita punya gas pun kita tidak boleh mendapatkan kenapa tidak boleh ya jadi insyaallah ini kita akan pastikan bukan hanya bukan jaminan semata-mata tapi kita perlukan supaya jangan kita terlibat kalau dalam minyak dan gas upstream orang bilang kalau upstream ini eksplorasi eksplorasi ini kita belanja beratus juta US dollar dia buat cari galian sampai ke lautan dalam. Belanja 100 juta, 300 juta. Tapi tidak ada jaminan. Kita ada dapat minyak ataupun gas. Kita di Sabah dahulukan downstream. Pasal sudah ada gas, sudah ada minyak. Apa yang ada downstream? Bagi peluang anak-anak Sabah. Bagi peluang pekerjaan, bagi peluang perniagaan. Buka stesen minyak Sabah. Buka gas. Buat selinda untuk anak-anak Sabah. Pekerjaannya bukan di mana? Di Sabah ini. Ini di antara langkah yang boleh kita lakukan. Kekayaan ini di Sabah. Masa saya Ketua Menteri Kerajaan Warisan, saya sudah umumkan ada kilang minyak masak di Sendakan ini. Minyak masak. Tapi bila do ngambil alih, ndak jadi minyak masaknya. Kita punya kelapa sawit. Bila saya pergi ke Kuala Lumpur, kita punya kelapa sawit, kita tanam, tanam di Sabah, tanam di Sendakan, tanam di Tawau tanam di kelabakan, tapi minyaknya diproses di Shah alam, di Petaling Jaya. Saya lawat 2-3 kilang. Saya tanya, minyak masak lepas itu, kilang itu, di mana kamu dapat minyak kelapa sawit? ni? Dari Sabah. Kita punya minyak masak diproses di Shah alam, lepas itu jual sama kita balik, harganya ke mana itu? Kenapa kita tidak produce minyak masak? Di Keningau, saya cadangkan satu namanya Onsoi. Bahasa murud lagi itu. Minyak masak onsoi. Di sarau, di sendakan ni standard. Gold. Standard. Di tawau. Best. Di tawau sudah ada. Empat puluh anak-anak tawau. Balik dari semenanjung. Bekerja di tawau. Dalam kilang minyak masak. Sabah. Sendiri. Best. Kalau kamu pergi Kedai supermarket kamu cari minyak masa itu itu kita punya Kilang ya? sabak dibuat di Tawau itu. Bukan tidak boleh. Pasal macam mana kita manfaatkan kekayaan persoalan tadi? Macam mana kita dapat kekayaan minyak kita? Macam mana kita punya kekayaan kayu balap kita? Pasal itu bila saya ketua menteri, saya haramkan mengekspor kayu balap ke luar negara. Pasal apa? Saya mau buat kilang perabot di Sabah. Saya tidak mau buat kilang perabot di China, tidak mau buat kilang perabot di Jepun, orang Jepun dapat kerja. Kalau kita buat kilang perabot di Sabah, yang dapat kerja anak Sabah itu. Mustahil kamu tidak ada kemahiran buat perabot. Perabot macam ini. Bangku, meja, CEO IKEA. IKEA ni satu syarikat besar Eropah dari Nederland. Datang jumpa sama saya. Saya beritahu dengan dia, saya akan bekalkan kayu kepada IKEA dan buat perabot tapi jangan hanya jual di Kuala Lumpur, jual di Eropah tapi kita proses di Sabah. Bila kita proses di Sabah, yang dapat kerja orang kita. Manfaatkannya. Saya beri contoh. Saya pinjamkan si Tony Fernandes. Ini banyak kali saya suarakan. 300 juta. Air e Asia. Air e Asia penerbangan pasal waktu itu kita perintah lockdown, covid kapal tidak boleh terbang orang tidak boleh keluar kedai tutup, pasal lockdown pasal apa lockdown? covid-19, pakai mask jadi Tony Penanres jumpa saya dia berhadapan dengan masalah pasal kapal terbangnya tidak boleh terbang maintenance aircraft berjuta tiap-tiap bulan pilotnya tidak terbang tapi gajinya dibayar jadi masalah kepada dia utang dia kita service. Saya bagi pinjam dia 300 juta. Saya bagi tahu kalau kau tidak boleh bayar, saya ambil kau punya kapal lima security dia satu. Pasal kalau dia tidak bayar, saya letak kapal itu untuk Sabah E. Kita ada syarikat kita Sabah E, bukan E Asia. Tapi sekarang ini hampir habis sudah dibayarnya utang. Tapi saya letak syarat kepada dia. Apa syaratnya? Tony, Pastikan bawa pelancong dari China, bawa pelancong dari Jakarta, bawa pelancong daripada ini Indonesia sudah datang, China sudah datang, bawa pelancong daripada Down South New Zealand dan Australia. Dan saya mau pelancong ini datang ke Sabah bukan menerusi China, KL, Kota Kinabalu. Saya mau dari China direct ke Sabah. Tidak ada transit-transit. Satu, Keduanya saya nyatakan kepada Tony, saya mau Air Asia jangan hanya kamu ambil pilot, jangan hanya stewardess, steward. Saya mau anak-anak dari Sabah menjadi pilot di Asia, menjadi steward, stewardess. Sekarang ini ramai budak-budak Sabah jadi steward, stewardess Air Asia. Kamu tanya dari mana kamu itu? Dari Sabah, dari Keningau, dari mana? Dari Ranau. Siapa yang buat? GRS Kerajaan warisan, Pak. Sampai anak kita bekerja di kapal terbang itu ke semuanya itu. Itu yang kita manfaatkan. Jangan kita bagi pinjam duit kepada mana-mana pihak, tapi apa hasilnya? Saya tidak berpikir sebagai dipinjam dengan Tony Penandis masih hidup ya. Oh, kau kasih saya berapa juta? Kalau tidak, aku tidak kasih lulus pinjamanmu. Tidak ada. Wallahi wabillahi wa tallahi. SPRM siasat, satu sin saya tidak ambil duit daripada dia. Tapi saya mau anak-anak sabar. Anak-anak saya dapat masa depan pekerjaan daripada sektor penerbangan AAC. <tuk> Macam begitu kita membantu membasmi kemiskinan. Apa artinya kita selaku wabi banyak duit. Lepas itu rakyat kita tidak ada duit hari-hari minta sama kita. Seumpama anak. Kita belajar ke universiti. Lepas ini mesti masih lagi bergantung dengan papa. But how do you do that? Resolve unemployment. Resolve kemiskinan. Bagi ruang pekerjaan, bila dia dapat duit, ya, itu akan mengurangkan bebanan. Bila saya tanya kepada Menteri Pelajaran, di mana duit 50 bilion? Sedang kami di Sabah masih ada sekolah yang berpapan. Ada hospital tidak cukup pakarnya. Jadi ke mana orang bilang peruntukan yang dibentangkan yang kami ahli parlimen luluskan di Dewan? Adakah keutamaan dia berdasarkan dengan keperluan? Those people, those state in need, orang bilang. Mana tempat, mana manusia yang memerlukan bantuan duit ini harus diselukan, Jangan diberikan kepada mana yang sudah sedia ada. Di Semenanjung sekolahnya pesimis semua itu. Betul tak? Bak air semua itu. elektrik semua Di Sabah masih lagi tidak banyak. Bukan hanya sekolah. Ada hospital. Tidak ada lampunya. Satu kali di Kutengah Balu operate dalam kegelapan. Kesian orang tu Nasib tidak matinya. Ya. Kan? Pasal tidak ada elektrik, jadi ini yang kita bimbang, ya. Tapi pelajar-pelajar sebagai insan manusia, ini yang orang muda. Saya dulu orang muda, jangan gentar, jangan takut. Bagi pandangan, bagi teguran untuk kebaikan, jangan menugur berlandaskan perasaan, ya. Menugur kalau dalam kebenaran menugur kalau diperlu untuk memperbetulkan. Saya dulu menugur, saya tugur si Najib di penjara. Saya. Di buah. Pasal saya bilang kenapa itu. Tapi tidak apa. Masuk lokap, tidur di lantai saya. Tidak ada bantal. Tapi kita dalam kehidupan ini, jangan takut, jangan lupa. Selagi kita berlandaskan dengan kebenarannya, insyaallah manusia tidak akan kekal di muka bumi ini Allah Subhanahu wa taala akan mengetahui segala galanya kita akan diukur bukan dengan mulut kita tapi amalan kita sekian wabilai taufiq hidayah salam semua